Mulai bulan ini, kesemua pekebun kecil bakal menerima bantuan sebanyak RM600 yang disalurkan secara berperingkat. Ia mencakupi sebanyak RM300 pada bulan ini dan RM300 pada bulan Disember depan. Perkara itu diumum Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ketika berucap di Majlis Pekebun Kecil Makmur Keluarga Malaysia pada Ahad lalu. Bagi negeri Pahang, saya suka menyatakan seramai 24,237 pekebun kecil bakal menerima bantuan pada bulan harapan dan Disember dengan jumlah peruntukan berjumlah 14.54 juta ringgit. Seperti yang dimaklumkan tadi, insyaAllah untuk tahun depan, untuk tahun 2023, kerajaan akan tingkatkan lagi daripada RM600 kepada RM800 sewaktu musim tegujuh dengan peruntukan sebanyak RM256 juta kepada pekebun kecil Risda dan juga Felda. Saya umumkan minggu lepas, Felda juga akan dapat dan di mana 320,000 pekebun kecil getah Risda dan Felda akan menerima bantuan daripada kerajaan. Kerajaan juga akan menyediakan peruntukan lebih besar kepada masyarakat pekebun kecil, iaitu peningkatan sebanyak 18.1% berjumlah RM600 juta ringgit berbanding RM508 juta ringgit yang disalurkan pada tahun ini. Tuan-tuan dan puan-puan, bagi bantuan musim tertujuh BMT melibatkan 232,316 pekebun kecil Risda. Kesemua pekebun kecil akan menerima bantuan sebanyak RM600 pada tahun ini berdasarkan bajet 2022, RM300 pada bulan November dan RM300 pada bulan Disember. Jelasnya, peruntukan ini membuktikan bahawa kerajaan amat prihatin kepada pembangunan sektor komuniti getah yang diusahakan oleh pekebun kecil bagi mencapai sasaran pendapatan bulanan pekebun kecil kepada RM4,500 pada tahun 2025.